tahu lebih kurang tanya berkenaan saya. Ramai juga yang selalu bertanya. Bersyukur pada Allah. Saya bersyukur dengan apa segala nikmat yang Allah beri dalam hidup saya selama ini. Dan tapi hari ini saya dibalik daripada Gaza, Palestin. Saya semenjak daripada Mesir lagi macam-macam ujian, tekanan yang datang. Nah, tapi saya macam biasalah. Saya kalau orang yang kenal, saya memang takkan suka. Sebab saya tahu kalau orang cakap satu saya balas, nanti akan menjadi-jadi kan. So, saya memang dah lama memang diamkan. Saya tak nak cakap apa-apa. Tapi semenjak dua-menjak ni, daripada Caprice Live, kemudian hari ni Nadia Anuri viral lah tentang saya. Dan benda tu yang paling saya, kalau tentang saya, saya sebenarnya okey je. Saya memang dah biasa daripada kecil macam ni. Semuanya okey je. Tapi bila anak saya jumpa saya menangis, isteri saya menangis dan tanya saya kenapa macam saya ada kes-kes yang macam besar begini. So saya terus dan termasuk juga ahli keluarga saya dan juga tim saya semua sekali lah. Ramai isteri yang menangis semua sekali. Macam ni lah, kita dah penat kan buat ni. Tapi saya kalau boleh, saya tak nak balas. Daripada awal lagi saya tak pernah keluarkan satu kenyataan pun daripada apa orang kata tentang saya. Satu kenyataan pun saya keluarkan. Tapi saya, hari ni saya pergi ke balai untuk buat report polis kerana dia sangat mengganggu, apa kata, menyedihkan. Dalam kata lain, saya kecewa lah. Sebab daripada awal ayah saya sendiri tahu tentang ni, dia pun sedih, kecewa. Anak saya, isteri saya dan juga isteri, keluarga, tim saya semua sekali. Jadi saya buat report polis tu. Saya nak menafikan semua sekali dawaan-dawaan, tuduhan pada saya tu semua sekali. Memang langsung tak berasas dan memang fitnah semata-mata. Saya boleh jawab semua tu sekelip mata, saya boleh jawab semua sekali. Memang tak ada, wallahi tak ada semua sekali. Dan itulah saya buat report polis. Dan saya juga, yang selebihnya, saya semua apa-apa tuduhan ni semua sekali kat mana-mana, saya akan serahkan pada peguam yang saya lantik khas tu ni. Dan insyaAllah dalam masa terdekat ni, saya akan beritahulah tentang yang lain-lain, tentang semua tuduhan tu. Itu saya jawab nanti insyaAllah. Ustaz, dalam report polis tu, apa yang Ustaz dah minta polis buat? So berdasarkan kenyataan polis sendiri, supaya isu ni tak diperpanjangkan. Sebenarnya pada awal orang kata jangan bergaduh, jangan ni. Tapi memang saya memang tak pernah balas satu pun apa-apa orang tuduh pada saya. Belum pernah saya balas lagi lah. So saya berdasarkan kenyataan polis beberapa hari lepas kan, yang tentang supaya jangan sesiapa lagi sebut tentang perkara ni. Tapi hari ni nampak macam boleh tahan juga tular tu, dan tuduhan tu banyak juga. Jadi saya rasa macam saya perlu jelaskan. Tapi dah sebab dah ada keluar kan arahan pada polis, so saya buat report polis untuk untuknya. Jadi laporan ini, saya, nama yang saya sebut dalam laporan tu Nadia Anuri nombor 1 Caprice. Dan juga sesiapa yang share lah, ada beberapa pihak-pihak polis minta siapa yang share kenyataan-kenyataan tu. So nama-nama yang share semua sekali saya berikan lah. InsyaAllah dalam masa terdekat ni, tak lama lah, mungkin esok ke, saya akan terangkan apa-apa yang tuduhan pada saya. Sebab tuduhan tu sangat melampau dan sangat menyedihkan. Dan paling sedih sekali benda ni sebenarnya daripada ayah saya lagi. Ayah saya pun dah meninggal dunia, saya redha. Dan ayah saya pun tahu, isteri saya tahu, saya macam jadi, dalam kata lain saya sedih lah. Saya sangat sedih. Dan kalau saya kata sedih pun nanti orang kata saya sedih kan. Tapi memang saya betul-betul sedih lah. Macam, yelah, saya bukan orang jenis memang tak nak bergaduh atau musuh dengan siapa-siapa. Saya tahu sebab kalau orang tuduh saya jawab, dia akan ada balas ke balik. Dan benda tu tak sudah sampai bila-bila. Tapi sebab orang memang nak tahu juga pasal ni, dan siapa saya cakap pasal benda ni akan jadi tular lah. Jadi saya serah pada saya punya ni lah, saya punya buang tu teruskan. Boleh tak saya jawab esok semua sekali? Saya ada jelas sebab tapi alhamdulillah semua sekali apa tuduhan tu, biar saya beritahu, wallahi apa semua tuduhan tu tak benar, tak betul. Dan memang fitnah semata-mata. Dan saya ada bukti untuk semua tu. Sebenarnya patut orang yang tuduh keluarkan bukti. Tapi tak apa, saya boleh keluarkan bukti semua sekali, walaupun saya yang kena tuduh. So insyaAllah begitu. Maksudnya laporan nanti lebih sekali menyangkal laporan-laporan tu. Menyangkal laporan tu dan mengikut kepada arahannya lah. Apa kata apa? DSA kan? Baik, dia sepatutnya tak diperpanjangkan lagi. Semua orang bincang pasal saya lah. Maksudnya semua bincangan ni,
semua tentang saya. Maksudnya orang seronok berbuah, tapi yang kena saya, saya, mak saya, ayah saya dah meninggal dunia. Yang kena itu keluarga saya. Saya pun tapi saya anggap ini ujian daripada Allah kerana kasih sayang dia. Esok insya-Allah saya akan jawab semua sekali yang yang semua sekali tu sebab dekat sini kan. Esok insya-Allah saya jawab. Saya pun dah, saya pun kalau itu saya simpan ni, saya akan beritahu apa semua nak ditanya, saya boleh jawab. Saya pun tak ada apa-apa. Nah, satu jelah. Saya pun tak ada dalam bukan. Saya boleh jawab live tapi dan kalau ada sesiapa yang tu, kalau ada ruang-ruang yang dibenarkan boleh kita sekali tak. Ha, kalau dibenarkan nanti kita boleh je. Saya okey je. Saya tak ada apa je. Ha, macam keluarga semua kat sini ya. Buat secara online. Online di Facebook Ustaz. Di Facebook, so that means ada mungkin media boleh nak tanya ke apa, dia boleh text that. Boleh insyaAllah nanti kita bincang. Ustaz, adakah Ustaz berharap ada tindakan daripada polis? Itulah saya minta, sebenarnya saya nak hentikan semua. Saya tengok dia tak berhenti lama dah daripada saya kat Mesir. Sampai saya memang niat nak tolong orang. Saya cuma individu niat nak tolong orang. Dan saya pergi pun dengan duit saya sendiri. Saya bukan, tak pernah buka satu tabung pun untuk Gaza ni, untuk diri. Tapi saya pun tak sangka jadi macam ni. Memang niat saya macam tu je lah. Macam mana saya nak cakap, memang tu je lah niat saya. Kira Ustaz kata, Ustaz masuk, yang kata dakwaan masuk pakai bayar $1,200 tu pakai duit sendiri lah, bukan duit dana. Semua tu duit saya sendiri. Tapi esok saya boleh tak saya jelaskan semua sekali semua. Alright. Boleh tanya sebab kita tahu banyak soalan tu daripada yang awak sekali. So apa-apa nanti dakwah yang seterusnya saya serah pada lawyer lah untuk yang kalau tindakan susulan untuk kita saman malu semua sekali, saman tu kita akan buat. Supaya saya dinasihat tuan melalui proses undang-undang yang betul. Thank you.
kita akan tinjau. Kita akan tinjau apa yang berlaku dalam pelbagai platform yang ada, termasuk IG Live. Kalau mereka masih tegar untuk berkata dari tadi sendiri, bila saya kata tadi, akhirnya kita akan juruskan benda ini kepada defender-defender yang benar-benar tegar mahu. Kan? Mahukan satu forum berlangsung di mahkamah untuk dia nak memperkatakan apa yang dia nak katakan. Jadi kita akan mencari mereka sebagai defender. Kita akan tarik mereka, seret mereka ke mahkamah untuk menghadapi proses penanganan. Kalau yang WMD contohnya, yang minta maaf dan sebagainya, memang dalam pertimbangan ustaz sendiri pun dia tidak mahu melanjutkan perkara ini terhadap mereka yang tidak tegar. Okey, baca kau buat.